kamu puak. Kuak tinggal. Masa cara nak tanya tu mama ni. Bisa kepada kuak ke sesetnya. Tidak lain lah. Di sini lain. Siapa kuak ke sesetnya? Ha? Pokok sini. Sesek. Sebenarnya Mas Dieta. Buka orangnya lain. Bapak kata? Selamat pagi, salam dari Sampun. Tapi sekarang kita berada di Astro Jaya sebab kita nak pergi ke Kuching. Dalam perjalanan ni kita berhenti di pasar Astro Jaya sini sebab mau beli ketam dulu guys. Okay, kita beramai-ramai nanti di rumah Senujo. Ketam di tepi jalan saja guys, jom. Sana guys. Di pasar Astro Jaya. Hama kok orang Sampun. Wow. Oh, subscribe guys. Ya, hama. Kuih wong bisa meh. Kuih minyak. Kini kita jual dek. Oh, 55. Oh. Tu 10 tu koyong apa tu? Koyong minyak. Bukan. Koyong kepi. Kepi lah. Ada bunyi bunyi apa? Oh, bunyi ketam. Ketam. Tu beli telefon. Sekilo RM50. Ini yang size besar punya. Terawak punya ini guys ya. Ketam nipah. Saya aja pun ya guys. Ini speed tuh. Tapi kampung-kampung dah. Di tepi jalan di sini aja guys. Senang ya. Nah, ada orang jual tepi jalan nih. Yang kecil dia ada kecil, size kecil ini 35. Sama. Tuh bapak tuh bapak kah? Ya kena gigit. Tuh bapak tuh 45 atau 55 ya. 45. Tuh 55 tuh saya tuh. Saya ada speed nya tuh. Nian. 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 Oh. Menangis. Ini guys. Hai guys. Hello guys. Saya cium kamu dulu ya. Pedah ada kena ketup mulut lagi. Aneh. Dia kena ketuk baru dah kayak. Let's go. Gua mereka 5 minit dah. Hmm. Nyesal. Ada ketamnya, ketamnya nyesal. Ketam nipah nah. Sini boleh tak? Lumpur ke laut tak? Laut. Oh, tu laut pun. Ketam nipah juga nungah nungah tu. Ada ketam nipah, mau biasa orang ketam nipah mau kami ketam kalau orang. Oh, ketam kalau ah. Oh. Ketam nipah dia ketam kalau. So hari hari nang jual stok lah kak. Oh, nang hari hari menjual. Okay, so kalau kamu datang sini pasar saja ya tu nak. Oh, pasar saja. So sana tu belakang tu pasar saja ya. Oh. Kalau kamu ada lepas pasar Jaya sini, dia depan depan betul sini guys. Cuma kamu kena pandai pandai parking lah. So dia macam macam ada lah. Dan dia fresh. Bila nangkap tu? Baru? Oh, petang. Petang mare. Oh, dia pakai apa sih kita nangkap? Pakai bapak ayam. No. Me... Oh. Mengulo nak? So nak hari-hari ada lah kak? So kata memang hari-hari ada. Tapi ada bermusim sih? Ada bermusim. Ada banyak-banyak. Banyak. Musimnya banyak-banyak? Mahal kayaknya? Eh, murah kayaknya? Si, sama harga juga? Munyanya banyak-banyak, oh. Ya, ikut grade. Nah, tuh guys. Pada jari deh. Nggak ketua deh, bekang kabun deh, okay. Kena ketua pernya. Mama ketua berdarah ya. Mama deh, deh. Tuh, simpang masuk ke... Apa nama? Pasar Sejaya, guys. Pekan Astro Jaya.
pekan tuh nak. So stop sini memang banyak pekan. Rami lah pagi-pagi. Betul-betul rami. Nah, ini sudah bunyin. Okey, masuk ke ketam dalam kereta am. Masuk. Okey, makcik, terima kasih, makcik. Saya kata dia berseberahan jalan ataupun berdepan dengan Masjid An-Najah daerah Asajaya. Buka mimik lah. Anak nutup ya. Buka, buka je pala. Ah, kena tak? Ikat tadi nak? Tunggang, tunggang. Ah. Tunggang ni, tolong sikit lagi. Kita berkawal lagi nama tu, tanya lagi. Apa? Nak jalan berada? Tak nak, tak? Tolong sikit ya. Tolong sikit. Licin, kena batu. Ni lemu, ni. Berang lepik kaki lagi. Ano kalau kena nak? Tutup ni nak ni buat. Ada ah ulul ah okey okey syur darah ulul. Ah syur darah. Kami nak gerak ke Kuching. Sebab muat abon ada urusan sikit. So kita sudah beli hamak ke orang sampuan. Pakai kita masak-masak nanti di rumah senuju nanti. Yang ngelihat. Berapa harga semata? 200. Sekilo apa? Oh, sekilo. Sekilo 50 ringgit. 4 kilo beli tadi? 4 kilo. Oh. 55 ah, tapi kurang 5 ringgit. Okey, okey, okey. Apa dia yang selalu dia. Alright guys, stay tune guys sehingga kita berjumpa lagi di next video. Bye. Okay, 50 nya. Nanti badan, GB dia. 70. 70 80 grade A. Grade A tadi nah.